Baik, terima kasih Dilaila. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Persatuan Nelayan Kawasan Sandakan menjadi perintis di negara ini dalam penggunaan mobile, fish truck, mofit atau lori bergerak jualan ikan untuk menerajui potensi dan peluang pemasaran ikan khususnya di Sandakan. Penggunaan mofit bertemakan dari nelayan ke dapur itu bertujuan bagi memudahkan akses pengguna dalam mendapatkan bekalan ikan segar dengan lebih mudah dan cepat. Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM, Datuk Seri Dr. Ir Mohizam Haji Ibrahim yang ditemui ketika pelancaran MOFID disandakan berkata, untuk jangka masa panjang, MOFID dijangka membekalkan ikan serta produk hasil laut ke Semenanjung Malaysia, Sarawak dan negara luar. Moffitt mendapatkan sumber bekalan ikan dari pasar umum sendakan serta melalui belian secara terus daripada nelayan sekitar sendakan dan pulau-pulau berhampiran sebelum dipasarkan ke kawasan taman perumahan, perkarangan jabatan kerajaan, perkarangan pasar raya utama. Kerana pada hemat saya, harga ikan yang dijual ini jauh lebih murah daripada pasar-pasar awam. Lebih-lebih lagi kalau di Semenanjung itu, harga ikan kembung Ya, di Senanjung telah mencecah hampir RM18. Tetapi di sini sekilo adalah RM7. Dan ini menunjukkan bahawa ya, kaedah ini boleh diterima pakai sebagai satu galakan untuk mengurangkan pengaruh orang tengah. Ya, terutama sekali bagi kenaikan harga ikan. Dalam pada itu, Datu Sri Irmohizam ketika ditemui media berkata jumlah peruntukan sebanyak 3.01 juta ringgit bagi membayar elon sara hidup nelayan di daerah Sendakan merupakan bukti keprihatinan kerajaan dalam membela golongan nelayan. Projek perindustrian berimpak tinggi di negeri ini perlu mempunyai pelan generator sendiri bagi memastikan keupayaan menjana tenaga elektrik tanpa bergantung sepenuhnya kepada Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian, Datuk Seri Panglima Raymond Tan Syukiah berkata, Taman Perindustrian Kota Kinabalu KKIP mengurus bekalan elektrik sendiri sebagai jaminan memastikan bekalan elektrik berterusan dalam kawasan perindustrian itu. Hubungan itu beliau yang turut menggalakkan dan mencadangkan projek Amona Yura Sabah Samur yang terletak di Taman Perindustrian Minyak dan Gas Pitang Sogib dan yang berkaitan untuk mempunyai pelan sedemikian bagi memastikan kepentingan dan kemudahan pelabur terjamin selain mampu melonjakkan pembangunan negeri dengan lebih cepat. Datuk Raymond berkata kerajaan akan sentiasa memastikan projek yang memberikan impak yang besar sama ada melibatkan air, elektrik dan jalan raya memberi manfaat kepada kumpulan yang besar sebagai keutamaan. Ini termasuk projek lebar raya Borneo. Datuk Raymond menjawab soalan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tamparuli Datuk Wilfred Bumburing mengenai kepentingan penyediaan bekalan elektrik, air dan jalan raya di kawasan luar bandar dalam sidang Dewan Undangan Negeri di Kota Kinabalu. Terdahulu ketika menjawab soalan adun Kuala Penyu, Datuk Limus Juri mengenai perancangan kerajaan menarik pelaburan asing ke Sabah melibatkan kawasan industri di negeri ini. Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Haji Bolkiah Ismail berkata, pengenalan insentif oleh kerajaan persekutuan bagi pengecualian cukai syarikat yang melabur di Sabah antara 5 hingga 15 tahun merupakan antara usaha kerajaan menarik pelaburan langsung asing ke Sabah. Ini termasuk penyediaan infrastruktur sebelengkap dan moden serta mengemaskini pelan-pelan tindakan baru melibatkan sektor-sektor utama hala tujuh negeri iaitu pembuatan, pertanian dan pelancongan. Kerajaan Negeri Sabah sedia menimbang sebarang cadangan mewujudkan muzium negeri di setiap daerah bagi mengangkat sejarah dan asal-usul kaum majoriti di daerah itu. Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Haji Masidi Haji Manjun berkata perkara itu perlu diteliti secara bijak untuk melihat keperluan mewujudkan muzium tersebut dari semasa ke semasa. Beliau menjelaskan demikian bagi menjawab soalan tambahan Adun Bungawan, Datuk Muhammad Haji Alamin dan Adun Bingkur, Datu Jeffrey Kitingan mengenai keperluan itu di kawasan masing-masing dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Datu Masidi juga menyambut baik inisiatif komuniti di Sabah mewujudkan muzium mereka sendiri di daerah masing-masing serta memberi hikmat nasihat berkaitan muzium berkenaan. Untuk rekod, dua lagi muzium tambahan diwujudkan iaitu Muzium Tun Mustafa di Kudat dan Muzium Tamadun dan Warisan Etik Dusun Ranau di Ranau menjadikan kesemuanya 13 muzium negeri di Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman melancarkan dasar alam sekitar negeri Sabah menjadikannya negeri pertama mengambil inisiatif menggubal dasar itu selepas dasar alam sekitar negara diterima pakai pada 2002. Majlis pelancarannya berlangsung di bangunan Dewan Undangan Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Datuk Musa dalam satu kenyataan yang dikeluarkan Jabatan Pelindungan Alam Sekitar berkata, pelan tindakan bagi dasar itu akan dilaksanakan selama 15 tahun mulai 2018 hingga 2033 dengan proses mendapatkan pandangan dan pendapat daripada semua pihak berkepentingan berhubung dasar itu bermula seawal 2011. Menaklah proses pengubal dasar pula siap pada 2014. Dasar itu merupakan satu peristiwa penting bagi negeri ini dalam mengurus alam sekitar dan sumber semula jadinya bertepatan keperluan untuk meningkatkan prestasi alam sekitar dalam semua sektor ekonomi dan juga masyarakat negeri ini. Dasar kerja negeri mengenai alam sekitar itu menggariskan pelan tindakan dan strategi berdasarkan lima aspek tema alam sekitar iaitu tanah, udara, air, kepelbagaian biologi dan dimensi sosial. Dasar itu juga menggariskan tiga objektif iaitu menyediakan visi bagi keadaan dan standar persekitaran, satu kerangka kerja untuk mekanisme kawal selia dan panduan bagi semua pembuat keputusan dan agensi pelaksana untuk melaksanakan mandat dan tanggungjawab. Kerajaan perlu memantau keperluan semasa melibatkan infrastruktur dan kemudahan awam untuk membolehkan penduduk pedalaman di negeri ini menikmati kemajuan dan pembangunan semasa. Ini termasuk menyediakan serta menaik taraf beberapa kemudahan asas seperti jalan raya khususnya di daerah kecil Kemabung yang tidak diselenggara dengan baik. Oleh itu, wakil rakyatnya Datuk Rubin Balang mahu pihak Jabatan Kerja Raya JKR Sabah melakukan pemantauan serta tindakan segera untuk membantu penduduk kampung mengeluarkan hasil pertanian selain membantu guru-guru untuk sampai ke sekolah-sekolah. Beliau juga mahu Sabah Electricity Sendirian Berhad, SESB, memperbaiki sistem talian bekalan elektrik di Kemabung sekaligus mengurangkan sistem indeks purata tempoh gangguan bekalan saidi yang kerap berlaku di daerah kecil terbabit. Dalam masa sama beliau mahu kerajaan menaik taraf jambatan Sungai Padas yang daif dan usang berikutan usianya yang menjangkau lebih 40 tahun. Beliau turut memohon Jabatan Pengairan dan Saliran, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Sabah untuk melaksanakan projek membina benteng konkrit untuk mengurangkan impak hakisan di Sungai Padas dan Pagalan. Datuk Rubin memberitahu ketika membahas dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah di bangunan DUN Sabah di Likas, Kota Kinabalu. Beliau juga mencadangkan agar status pemilikan Sabah Forest Industry (SFI) diambil alih semula kerajaan negeri bagi menjana ekonomi negeri menerusi industri hiliran selain memberi peluang pekerjaan kepada masyarakat pedalaman dan luar bandar di negeri ini. Anggota sukarela khususnya pasukan askar Wataniah memainkan peranan penting untuk menjaga keselamatan khususnya di kawasan pantai Timur Sabah bagi memastikan kedaulatan negara sentiasa terpelihara. Asisten Panglima Pasukan Simpanan Markas Sentera Darat, Major General Datuk Pahlawan Abdul Rahim Abdul Muttalib berkata, mereka juga bertindak sebagai mata dan telinga kerajaan untuk memberikan maklumat mengenai keadaan keselamatan khususnya di kawasan Zon Selamat Timur Sabah. Jelas beliau anggota keselamatan khususnya Angkatan Tentera Malaysia ATM membantu dalam mendapatkan maklumat mengenai keadaan keselamatan di satu-satu tempat atau kawasan. Mereka juga melaksanakan kewajipan dan mereka juga adalah satu organisasi yang penting kerana kita mesti ingat sukarela maupun ATM tidak boleh dipisahkan. Tanpa sukarela ATM juga agak sukar kerana daripada sukarela juga, daripada sukarela jugalah yang kita rekrut mereka menjadi anggota tetap. Beliau ditemui pemberita RTM pada sesi pemilihan pengambilan kerahan Siri 3 2017 di rejimen 516 Askar Wataniah Kem Kukusan Tawau melibatkan 65 anggota. Dalam pada itu pihaknya akan sentiasa bersiap sedia menghadapi apa jua cabaran untuk mengekang sebarang bentuk pencerobohan yang boleh menjejaskan keamanan dan kesejahteraan rakyat di negeri ini dan askar wataniah merupakan benteng terakhir tentera darat dalam medan pertempuran. Mengenai penubuhan pelatun media di Sabah pula beliau berkata pihaknya akan membawa perkara tersebut ke peringkat kementerian memandangkan perwujudannya telah dibuat di Semenanjung. Keunikan pelbagai produk hiliran keluaran Bumi Putra Sabah yang dipamerkan di lobi utama bangunan persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Sabah di Likas, Kota Kinabalu terus menjadi tumpuan umum dalam persidangan DUN Sabah. Pengunjung yang ditemui mengakui keunikan pelbagai produk Bumi Putra Sabah hasil suntikan inovasi dan kreativiti usahawan serta peniaga yang majoritinya berasal dari pedalaman Sabah. Saya tidak sangka yang mereka sudah begitu inovasi dari segi packaging dan certain saya ada tanya, uh, bertanya tentang mereka punya jualan apa semua. Mereka pun telah menembusi setengahnya mereka telah menembusi di luar negara. Walaupun dia cuma produk industri kecil tapi uh, ada potensi untuk maju ke hadapan untuk uh, macam membantu kita punya um, usahawan lagi lah untuk uh, lebih maju dan mempromot produk-produk tempatan. Selain serunding tuhau, minuman berasaskan halia serta donat pelbagai perisa serta minuman dari madu kelulut, pameran kali ini turut memberi kelainan dengan menampilkan produk unik seperti sambal dan sos pelbagai perisa dari tuaran, kraftangan berasaskan tempurung kelapa dari pitas serta sabun yang diperbuat dari rumpai laut. Keunikan sambal ini dia pedas dan dia ada terasa limau. Sembutan dia Alhamdulillah. Kini dia memasarkan di uh, sekitar uh, Sabah, uh, Brunei, uh, Singapura uh, dan seluruh Sabah. Lah. Mana pada dahulunya bahan-bahan uh, buangan ini ataupun produk tempurung ini kita hanya bakar ataupun kita buang begitu saja. Tapi dengan adanya uh, kemahiran ataupun idea-idea uh, yang kita peroleh daripada... Uh, Kursus yang kita pernah sertai, kita pernah ikuti, maka situlah cerdasnya idea ini. Kita punya produk daripada 100% rumpai laut Sabah. Dia dihasilkan uh, untuk uh, kulit, uh, mengajarkan kulit, memutih. Uh, sebab kita di Sabah kan memang perlukan uh, ada produk sendiri uh, daripada bumi putera Sabah lah. Selama 12 usahawan tempatan Sabah terlibat menjayakan sesi pameran produk usahawan industri kecil dan sederhana anjuran Jabatan Pembangunan Perindustrian dan Penyelidikan Negeri Sabah di bawah Kementerian Pembangunan Perindustrian Sabah. Bermatlamat merapatkan hubungan mesra antara Malaysia dengan China melalui perniagaan, perindustrian, perdagangan Pelaburan serta membina semangat kerjasama khasnya di Sabah, Persatuan Dewan Perdagangan Malaysia Cina Cawangan Sabah MCCC telah melaksanakan pelbagai aktiviti yang turut melibatkan ahli peniaga dari Cina untuk perkongsian ilmu perniagaan dan perindustrian dalam usaha mengukuhkan dan menaik taraf ekonomi. Menurut setiausaha MCCA Michael Chin pada 4 hingga 12 Mac lalu, MCCA juga telah menganjurkan lawatan ke China bersama 33 delegasi yang turut disertai pemimpin-pemimpin di Sabah. Beliau berkata demikian kepada media selepas membuat kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri, Tun Haji Johar Haji Mahirudin di Istana Negeri, Kota Kinabalu. Kunjungan yang turut disertai presidennya Datuk Frankie Leo Chuntai, bertujuan melaporkan fungsi serta aktiviti yang dilaksanakan MCCC. Turut melakukan kunjungan hormat ialah Persatuan Bumi Putera Iranun Sabah Pisba yang berhasrat menjemput Tun Haji Johar menghadiri majlis makan malam amal Pisba yang akan diadakan pada 28 Julai 2017 di Hotel Tabung Haji Kota Kinabalu. Majlis tersebut diadakan bagi mengumpul dana untuk tabung kecemerlangan pendidikan anak-anak Pisba yang ingin menyambung pelajaran ke peringkat lebih tinggi. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 9 pagi akan berlangsung Majlis Pentahliahan Pasukan Institusi Pertahanan Awam PISPA Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia Zon Sabah 2017 di Auditorium College Sains Kesihatan Bersekutu Kota Kinabalu. Seterusnya pada pukul 10 pagi pula mesyuarat pertama penggal kelima Dewan Undangan Negeri Sabah yang ke-14 akan diteruskan di DUN Sabah Kota Kinabalu. Dan akhir sekali pada pukul 2 petang akan berlangsung majlis silaturahim bersama yang amat berbahagia Datuk, Datin Sri Panglima Datuk Hajah Farida Haji Tusin, penaung Puspanita Cawangan Sabah di Sutra Harbour Marina Golf and Country Club Kota Kinabalu. Baiklah saudara paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Dilaila Diangka Sapuri. Silakan.